Salam pengakap semua. Pelajaran hari ini adalah berkenaan dengan simpulan dan ikatan. Simpul kepala lalat, kegunaannya adalah untuk mengelakkan hujung tali daripada terurai. Saya ada tali tiga jalur, tiga string. Step yang pertama, saya akan buka tali tiga jalur tersebut dalam ukuran 3 hingga 4 inci. Anda boleh saksikan bagaimana saya membuka tali tersebut. Step yang kedua, saya akan lipatkan tali kanan yang berwarna merah antara tali tengah yang berwarna kuning dan juga berwarna biru untuk membentuk satu gelung ataupun lubang seperti yang anda saksikan dalam video ini. Step yang ketiga, tali kiri atau yang warna biru lipat di atas tali kanan yang warna merah tersebut. Step yang keempat, ambil tali tengah yang warna kuning dimasukkan ke dalam lubang tali warna merah tadi. Okay, anda boleh saksikan dalam video ini, saya masukkan tali dalam lubang warna merah. Okay. Dah jadi satu kepala lalat, step yang kelima, ketatkan kepala lalat tersebut. Okay, apabila sudah ketat kepala lalat tu, dia akan berbentuk satu segitiga. Okey, satu segitiga di atas tali tu. Okay, siap kepala lalat anda. Terima kasih kerana belajar. Salam pengakap.